Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kepulauan Enam membentangkan fasa kehidupan Nabi Muhammad SAW iaitu hijrah ke Madinah dan pembinaan negara Islam pada tahun 622 Masihi. Syed Amiruddinia bin Syed Muhammad Muhaymin, Akilah Insyirah binti Ahmad Fauzi, Nur Farah Azira binti Imran Zim, Nur Huda binti Misbahul Munir, Nur Fatiah binti Ismail saya Nufara Azira binti Amrazib akan menerangkan bahagian pengenalan. Apa itu hijrah? Hijrah ialah perpindahan Nabi Muhammad SAW bersama para sahabat dari Mekah ke Madinah pada tahun 622 Masihi. Perpindahan ini bukan sekadar berpindah tempat tetapi ia adalah satu strategi besar Nabi Muhammad SAW untuk menyelamatkan umat Islam daripada tekanan di Mekah dan membina sebuah masyarakat yang lebih stabil di Madinah. Ia juga merupakan titik perubahan besar dalam sejarah Islam. Peristiwa hijrah juga sangat penting kerana ia menandakan permulaan kepada pembentukan negara Islam pertama. Oleh sebab itu, umat Islam menjadikan tahun hijrah sebagai asas kepada kalender Islam. Ini menunjukkan betapa besarnya impak hijrah dalam membentuk tamadun dan identiti umat Islam. Mengapakah Madinah menjadi destinasi hijrah? Sebelum hijrah berlaku, penduduk Madinah daripada kaum Aus dan Khazraj telah mula menerima Islam melalui dakwah para sahabat. Mereka juga telah berbaikah kepada Nabi Muhammad SAW dalam perjanjian Aqabah, menjanjikan kesetiaan dan perlindungan. Madinah merupakan tempat yang lebih stabil dari segi sosial dan politik. Mereka memerlukan seorang pemimpin untuk mendamaikan suku-suku yang sering bertengkar berseteru, mereka sendiri menjemput Nabi Muhammad SAW menjadi pemimpin dan penamai. Di Madinah, Nabi Muhammad SAW memulakan pembinaan negara Islam melalui persaudaraan Muhajirin dan Ansar, pembinaan Masjid Nabawi serta penyusunan masyarakat melalui piagam Madinah. Semua pembaharuan ini menjadikan Madinah asas kepada sistem kenegaraan Islam. Keadaan Mekah sebelum hijrah Umat Islam ketika itu mengalami tekanan yang sangat hebat daripada golongan Quraisy. Mereka bukan sahaja diseksa, malah dikenakan sekatan sosial dan ekonomi. Dakwah Nabi Muhammad SAW tidak dapat berkembang kerana sentiasa mendapat tentangan. Masyarakat Mekah juga berada dalam keadaan ketidakstabilan sosial. Amalan jahiliah masih kuat seperti kebanggaan kabilah, penindasan golongan lemah dan penyembahan berhala. Semua ini menjadikan Mekah tidak lagi selamat untuk perkembangan dakwah Islam. Jadi, keadaan ini memaksa Nabi Muhammad SAW mencari tempat yang lebih selamat untuk mempertahankan akidah umat Islam. Dan inilah yang membawa kepada hijrah ke Madinah. Okey, seterusnya kita tengok kepada strategi hijrah Nabi Muhammad SAW yang pertama sekali saya ada pecahkan dua bahagian yang A perancangan rapi dan kerapsiaan jawab nombor satu jerah dirancang secara, secara terperinci, bukan dilakukan tergesa-gesa jadi jerah Nabi Muhammad SAW bukan dilakukan secara tergesa-gesa semua langkah dirancang dengan teliti bagi memastikan keselamatan baginya dan para sahabat yang kedua Perjalanan dirahsiakan bagi mengelakkan ancaman Quraisy. Ha, nah, jadi perjalanan hijrah ini pun dirasakan daripada musuh terutamanya kaum Quraisy supaya apa supaya rancangan ini tidak diketahui oleh dan mereka tidak boleh menghalang. Nah, sebab itulah kena rahsia. Yang ketiga bersembunyi di Gua Hira selama 3 bersembunyi di Gua Thur selama 3 hari. Jadi kat sini ada dua orang Nabi Muhammad dan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Pada di Kuala selama 3 hari bagi mengelakkan dikesan musuh sebelum memulakan perjalanan ke Madinah. Yang keempat, memilih laluan yang jarang digunakan. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam memilih laluan yang jarang digunakan untuk mengurangkan risiko bertembungan dengan musuh dan memastikan perjalanan selamat. Okey, seterusnya B pula Strategi keselamatan dan pengurusan risiko. Jadi nombor satu mengelakkan laluan biasa Mekah ke Madinah. Selain itu Nabi Muhammad SAW juga mengelakkan laluan biasa yang sering dilalui oleh orang supaya perjalanan lebih selamat dan tidak mudah dikesan. Nombor dua mengatur masa perjalanan yang sesuai. Baginda mengatur masa perjalanan dengan bijak bergerak pada waktu yang sesuai untuk mengurangkan risiko ditangkap musuh. Nombor tiga, mengurangkan risiko ditangkap atau diserang musuh. Ha, segala ni ha, bertujuan untuk meminimumkan risiko ditangkap atau diserang oleh musuh semasa perjalanan. Yang keempat, Abdullah bin Uraifid sebagai penunjuk arah untuk memastikan semua ni Nabi Muhammad dan para sahabat sampai ke Madinah dengan selamat Nabi pun melantiklah Abdullah bin Uraikid sebagai penunjuk arah Yang kelima dan terakhir sekali Menunjukkan sikap profesional dan kebijaksanaan Nabi Muhammad SAW Keseluruhan strategi ini menunjukkan kebijaksanaan, kewaspadaan dan sikap profesional Nabi Dalam menguruskan hijrah yang kritikal ini Syirah bin Tahmid dan sekarang saya akan menerangkan apakah itu perpaduan Muhajirin dan Ansar. ni kita kena tahu apakah maksud Muhajirin dan apa pula pengertian kepada Ansar. Muhajirin ialah pengikut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Manakala Ansar ialah penduduk asal Madinah yang telah terdiri daripada dua kaum iaitu yang pertama kaum Aus dan kaum yang kedua ialah kaum Khazraj. Seterusnya saya akan menerangkan apakah itu konsep terakhir iaitu persaudaraan. Bagi menyelesaikan masalah ini, baginda Rasulullah telah memperkenalkan konsep terakhir iaitu poin yang pertama persaudaraan atas dasar iman mempersaudarakan seorang muhajir dengan seorang ansar secara rasmi ini dianggap seperti saudara kandung iaitu untuk saling membantu, melindungi dan mendukung antara satu sama lain. Contoh yang terkenal di sini kita boleh ambil uh, Nina Abdul Rahman bin Auf sebagai kaum Muhajirin yang telah dipersaudarakan dengan sahabat Nabi iaitu kaum Ansar. Dan poin yang kedua, perbahasian harta, tempat tinggal dan ekonomi. Bagi kaum Ansar telah menyediakan tempat tinggal untuk Muhajirin kedua berfungsi tanah pertanian, kebun rumah dan sumber makanan, mana ketiga membantu mereka membangunkan semula kehidupan ekonomi. Seterusnya, pembentukan masyarakat harmoni. Hasil daripada persaudaraan ini telah hilanglah perasaan asing, penyakit dan juga diri hati antara dua kaum. Tiada berlaku jurang antar kaya dan miskin yang melampau, juga terbentuk masyarakat yang saling tolong menolong, bertoleransi, kasih sayang antara satu sama lain dan juga kesatuan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Nurul Huda binti Misbahul Munir. Saya akan meneruskan pada bahagian Piagam Madinah, iaitu dokumen penting dalam sejarah awal Islam. Piagam ini dirangka oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas berhijrah ke Madinah pada tahun 622 Masihi iaitu tahun pertama hijrah dan dianggap sebagai perlembagaan pertama bertulis di dunia. Tujuannya ialah adalah untuk mengatur kehidupan bersama penduduk Madinah yang berbilang kaum dan agama. Dengan Piagam Madinah ini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjaya menyatukan semua pihak dengan membina masyarakat madani yang aman dan adil. Okey, yang pertama, Piagam Madinah adalah sebagai dokumen perlembagaan pertama. Piagam Madinah merupakan dokumen perlembagaan pertama yang disusun oleh uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Madinah. Isinya dirangka berasaskan syariat Islam untuk membentuk sebuah daulat Islamiah yang, yang menempatkan penduduk berbilang bangsa. Dalam piagam ini, ditetapkan susunan pentadbiran dan sumber hukum negara. Sebagai contoh, piagam Madinah menyatakan Nabi Muhammad SAW adalah sebagai ketua negara bagi semua penduduk Madinah. Dan segala pertelingkahan harus dirujuk kepada baginda. Ini menggambarkan peranan Nabi Muhammad SAW sebagai pemimpin tertinggi dan rujukan akhir dalam perusahaan negara. Kedua, mengatur hubungan kaum dan agama. Piagam Madinah merangka kerangka kerjasama bagi semua kaum di Madinah. Ia melibatkan uh, kaum Muhajirin dan Ansar serta keturunan Yahudi dan sekutu-sekutu mereka. Dokumen ini terdiri daripada 47 fasa. Fas, uh, 23 fasa membincangkan hubungan antara umat Islam, kaum Ansar dan Muhajirin dan 24 fasa mengatur hubungan antara Muslim dan bukan Muslim terutama Yahudi. Antara inti uh, inti, intipati utamanya ialah membentuk sebuah ummah Madinah baru. Semua penduduk tanpa mengira latar belakang dianggap sebagai satu bangsa Madinah. Piagam ini melarang mereka untuk bermusuhan antara satu sama lain. Sebaliknya mengarahkan agar mereka bersatu serta bekerjasama. Hak kebebasan beragama turut diiktiraf sepenuhnya. Yang ini semua penduduk Madinah bebas mengamalkan adat istiadat berupa cara keagamaan masing-masing. Dengan kata lain, setiap golongan ini uh, diberi hak dan perlindungan agama tanpa paksaan. Seterusnya yang ketiga prinsip keadilan dan kebebasan beragama. Piagam Madinah berteraskan prinsip keadilan bagi semua warga. Piagam ini menegaskan bahawa setiap kumpulan ah uh, muslim dan bukan muslim mendapat hak yang sama di sisi undang-undang. Setiap penduduk beri hak menjalankan adat dan ibadah masing-masing tanpa paksaan. Kebudayaan ini dijamin selagi mereka mematuhi perjanjian. Contohnya, piagam mengatakan setiap yang zalim dan jahat sama ada muslim atau yang B, tidak boleh dilindungi oleh sesiapa dan wajib ditentang. Sebaliknya, jika kaum yang beri dan sepupunya berpegang kepada perjanjian, mereka berhak atas perlindungan serta bantuan daripada negara. Dengan cara ini, keadilan ini dapat ditegakkan tanpa mengira agama dan tiada pihak diberi keistimewaan dalam pelanggaran undang-undang. Seterusnya, yang keempat, tanggungjawab bersama dan keselamatan. Dagan Madinah menekankan tanggungjawab bersama dalam menjaga keamanan negeri. Semua penduduk muslim ataupun bukan muslim dikategorikan sebagai satu bangsa Madinah dan diwajibkan berjuang bersama-sama mempertahankan kota ini daripada ancaman luar. Ini bermakna pertahanan Madinah adalah tanggungjawab semua pihak tanpa mengira agama. Tambahan pula piagam Madinah ini mensyaratkan kerjasama dalam aspek ekonomi dan ketahanan. Sebagai contoh, dinyatakan bahawa semua penduduk Madinah hendaklah bekerjasama dalam masalah ekonomi dan mempertahankan kota Madinah dari serangan musuh di luar. Dengan ketetapan ini, sekiranya kota Madinah diserang, seluruh masyarakat iaitu umat Islam dan Yahudi wajib berganding bahu mempertahankannya. Dan yang kelima, asas pentadbiran negara Islam Piagam Madinah menjadi panduan awal pentadbiran negara Islam di Madinah. Ia menetapkan bahawa Al-Quran dan As-Sunnah adalah sumber hukum negara dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berperanan sebagai ketua negara yang tertinggi. Jadi, semua pemimpin suku dan ketua masyarakat diwajibkan untuk merujuk kepada baginda dalam segala urusan yang penting. Selain itu, piagam ini menggariskan prinsip prinsip sosial ekonomi yang adil. Contohnya, institusi kisos hukum masa diperkenalkan bagi jenayah berat sebagai penerapan keadilan. Keseluruhan piagam ini menjadi panduan dalam urusan politik, undang-undang dan sosial menghubungkan nilai Islam dengan pengurusan negara. Okey, secara keseluruhannya piagam Madinah ini dia menonjolkan nilai keadilan, kebebasan dan perpaduan dalam masyarakat majmuk. Dengan menyatukan umat Islam, orang Yahudi dan kaum-kaum lain di bawah satu ikatan perjanjian ini, piagam Madinah ini berhasil mencipta keamanan dan kekuatan masyarakat Madinah itu sendiri. Segala prinsip-prinsipnya termasuk kerjasama, mempertahankan keamanan, menjamin kebebasan agama serta memelihara keadilan untuk semua masih relevan untuk kita amalkan uh, sehingga hari ini. Semoga kita dapat meneladani nilai-nilai mulia dalam kehidupan masyarakat Sekian saya. Okey, kita bersama kepada struktur masyarakat Madinah Okey, secara umumnya selepas berlakunya penghijrahan Madinah kini mempunyai campuran kompensi masyarakat yang lebih majmuk Iaitu Muhajirin dan Afzal Kedua kaum ini mempunyai latar belakang dan ada istiadat yang berbeza Sekaligus menimbulkan masalah baru yang memerlukan jalan keluar bagi penyelesaian masalah berbagai Okey, sekarang Madinah mempunyai tiga kaum sekaligus mempunyai tiga agama Iaitu yang pertama kaum muslimin iaitu orang asar, orang-orang musyrikin dari bangsa Arab, uh, Yahudi Dan kaum yang ini terdiri daripada tiga kabilah iaitu Uh, Bani Kulikok, Bani Nadir dan Bani Kuroibah Iaitu orang Yahudi ini berasal daripada Syam uh, Dan sekarang yang kita dikenali adalah Syria, Jordan, Lubnan dan Palestin. Mereka datang dan memukim di Madinah kerana ditindas dan diusir oleh orang Roman iaitu beragama Nasrani dan disebabkan jahitan Yahudi yang memadahinya kepada semua umat lain selain mereka. Selain itu juga mereka mengetahui bahawa berita datangnya seorang Nabi serta mengetahui tempat hijrah uh, kepada wahyu, aa, aa, wahyu Allah dan kitab-kitab mereka. Okay, mereka datang sesuai dengan niat dan janji mereka iaitu aa, mereka akan mengikuti Nabi tersebut jika Nabi tersebut Nabi Muhammad dah muncul akan tetapi mereka telah muncul Nabi Muhammad mereka kafir dan mereka ingkar ramai ini dengan dengki akibat politek jahiliah yang mereka anti mereka uh, tidak menyembah atau bukan tidak menyembah tidak ber, mengikuti uh, ajaran Nabi kita uh, walaupun uh, ada tiga penganut agama nama kuasa pemerintahan Nabi uh, uh, Nabi kita kepada orang-orang Yahudi dan musyrik. Uh. Seterusnya iaitu hierarki politik iaitu dah, dah apa kuasa pemerintahan yang diamalkan oleh Nabi kita iaitu uh, dari kepimpinan ketua suku ke, uh, kepada kepada pemimpin kepimpinan pusat uh, dengan dengan uh, cara yang pertama itu penguasaan kuasa iaitu Nabi Muhammad SAW bertindak sebagai hakim tertinggi, ketua tentera dan Pemimpin dasar bagi uh, masyarakat Madinah. Dan, yang kedua dasar pemerintahan Nabi iaitu sistem syura iaitu perundingan antara uh, uh, para sahabat atau pemimpin atasan akan berunding dahulu uh, untuk mencapai kesepakatan dalam masyarakat Madinah dan akan uh, memberitahu segala permasalahan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya untuk uh, masyarakat Madinah bagi so, untuk ekonomi dan sosial uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wujudkan pasar Madinah itu dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mewujudkan pasar baru yang bebas daripada amalan riba sebab yang kita tahu uh, perangai Yahudi ni, dia mempunyai riba dan ada horor kat dalam itu so Nabi telah mewujudkan pasar baru untuk uh, bebas daripada amalan riba dan penindasan yang sering dilakukan oleh pedagang-pedagang sebelum ini okay. yang kedua untuk sektor uh, sosialnya iaitu uh, nanti kita mengamalkan keadilan iaitu mempunyai sistem zakat dan sedekah untuk memastikan jurang antara orang kaya dan miskin dapat dikecilkan. Okey, setakat itu sahaja untuk saya. Sebagai penutup, peristiwa hijrah memberikan banyak pengajaran yang sangat bermakna kepada umat Islam. Antara pengajaran utama ialah nilai pengorbanan, kesabaran dan tawakal kepada Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Para sahabat sanggup meninggalkan tanah kelahiran demi mempertahankan akidah. Selain itu, hijrah juga menunjukkan kepentingan perancangan strategi dan rapi dalam menghadapi cabaran, bukan bertindak secara terburu-buru. Seterusnya, pengajaran daripada hijrah dapat diaplikasikan dalam masyarakat moden konsep perpaduan antara muhajirin dan ansar membuktikan bahawa masyarakat berbilang kaum boleh hidup secara harmoni jika wujud sikap saling menghormati dan bekerjasama. Pengurusan konflik melalui diplomasi dan keadilan seperti yang terkandung dalam piagam Madinah juga sangat rele relevan untuk menangani perbezaan dan konflik dalam masyarakat hari ini. Dari sudut kepimpinan, Nabi Muhammad SAW menjadi contoh terbaik dalam memimpin masyarakat. Kepimpinan baginda berasaskan ahlak yang mulia, kebijaksanaan dalam membuat keputusan serta integriti yang tinggi. Nilai-nilai ini boleh dijadikan model dalam pembinaan organisasi, institusi dan komuniti pada masa kini. Kesimpulannya, hijrah bukan sekadar perpindahan fizikal dari Mekah ke Madinah, tetapi merupakan satu transformasi menyeluruh dalam aspek sosial, politik dan pentadbiran. Peristiwa ini menjadikan asas kepada pembinaan negara Islam moden dan kekal sebagai panduan sepanjang zaman dalam membina masyarakat yang aman, adil dan sejahtera.